Hari ni dah masuk 2 hari dah projek aku buat. Ni akan aku buat semua wiring. Sekarang ni ada masa untuk aku cuci semua body ni. Aku buka yang baru. Aku akan buat apa yang patut. Okay guys, sekarang ni mi nak buat dulu wire-wire semua ni sebab mi nak clear, mi nak semua nak spray, nak restore balik lah body ni supaya cun. Okay, korang stay tune video ni, okay? Jangan lupa like, comment dan subscribe. Okay, yang baru ke channel ni, mi ucapkan terima kasih sebab media channel ni untuk ditonton. So sekarang ni mi nak restore motor lah sebab motor ni dah lama. Mi akan restore balik, so korang stay tune video ni. Okay, sebelum tu jangan lupa komen dan share video ni ke IG, Facebook dan Instagram. Okay, jangan lupa like video ni. Okay. Okay, sebelum ni buat pengecetan ni, aku pastikan di body tu tak ada karat. Aku pastikan body tu tak ada kesel-kesel lah selama sebab kita ketindak cat baru ni, tidak dia nampak comel lah. Okay guys, stay tune video ni, okay? Perfect.
Okey, motor minta dua dah. Senang nak buat pengecatan. Okey, jom kita start pengecatan body. Alright. Where did I go wrong? I lost a friend somewhere along in the pit. The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Perfect. Sampai sini saja video kali ini. So kita jumpa di next video. Sebab video ni terlalu panjang ni, terpaksa buat next video dah.
sebab memang dia ladder. Okey, yang belum subscribe sekarang sebab banyak video lagi.